Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. kepada Ustaz Engku Ahmad Fazil. Waalaikumsalam. Hari ini saya ingin bertanya, saya Abdul Hadi, saya daripada channel Abdul Hadi Advertor ingin bertanya satu soalan yang mudah. Apakah hukum menggugurkan bayi yang di luar nikah semata-mata untuk mengelakkan rasa malu? Maksud saya hukum dari segi pemahaman Saya rasa soalan ini tidak relevan kepada perbincangan kita pada hari ini. Uh, tak uh, apa uh. Uh. kalau dia nak saya jawab saya boleh jawab. Eh, kalau nak uh, saya jawablah. Terpulang kepada Al-Fadil Ustaz Engku okay, yang ingin jawab. Uh, okay, saya baik, pasti ya uh, semua yang mendengar soalan tersebut uh, tahu ya uh, bahawa soalan tersebut adalah uh, tidak relevan uh, dengan tajuk kita pada hari ini tetapi nampak uh, kasihan kasihan dia beratur panjang tadi. Jadi mungkin dia mengharapkan uh, jawapan ya. Jadi secara ringkas, uh, saya petik daripada Jabatan Mufti Negeri Sembilan terlebih dahulu, makruh menggugurkan janin yang berumur antara 1 hingga 40 hari, ya. Sekiranya tidak mendatangkan bahaya. Kalau mendatangkan bahaya itu nanti ada penelitian. Per uh, Sekiranya dapat persetujuan ya kedua-dua uh, uh, ibu bapanya. <s Esta brotha> Kemudian kalau sebelum 120 hari, itu adalah harus dengan sebab tertentu. Dan kalau telah 120 hari dan ke atas Itu adalah haram uh, Kecuali uh, dengan misalnya membahayakan nyawa ibu Meraihkan saya sekarang berada di negeri Perlis eh, Dan juga menghargai keizinan daripada Suhaibu Samaha Yang membenarkan kami itu berdialog pada hari ini Saya petik fatwa negeri Perlis Iaitu pada uh, 12 Mac 2022 Hukum menggugurkan janin yang telah ditiupkan roh selepas 120 hari adalah haram. Melainkan janin itu mengacam nyawa ibu atau ada pengesan daripada pakar bahawa janin itu nanti tidak akan hidup juga. Tetapi kalau janin yang belum ditiupkan roh, ini fatwa lagi pelis, sebelum satu puluh hari ramai fukaha yang membenarkan pengguguran jika terdapat alasan yang kukuh. Wallahu alam. sekali lagi saya percaya ramai tahu soalan ini tidak relevan. Motif kenapa ditanyakan boleh tanya Abdul Hadi. Wallahu alam. Ustaz Engku mengatakan fatwa perlis benarkan untuk menggugurkan anak zina dalam perut hasil hubungan luar nikah. Benarkah demikian? Ni hari Sabtu hari tu. Soalan ni. Mungkin ada orang salah faham saya, saya nak hurai sikit lah. Pertama sekali tuan-tuan, <coughs> saya tak setuju soalan tersebut ditanya. Dia macam ni, saya nak bagi tuan-tuan faham dulu. Masa majlis tu berlangsung, kita buka sesi soal jawab. Lima soalan, siapa nak tanya panel pertama, boleh tanya. Lima soalan, siapa nak tanya panel kedua, boleh tanya. Sebab dia, dialog tu ada tiga orang. Panel pertama, Salman. Panel kedua, Ustaz Ngku dan juga Hidayat, Kiai Hidayat daripada Indonesia. So, dua orang ni sama lah. Dia orang dua-dua ni kata, Wahabi sesat. Yang Ustaz Salman kata, Wahabi tak sesat. So, dia orang ni pun bertarung idea lah yang ni bagi dalil yang ni bagi bukti lepas tu ada soal jawab yang ni soal yang ni, ni. semua masa cukup masa sama semua jadi bila kita buka sesi soal jawab orang bertanya lah lima soalan kepada Salman lima soalan kepada panel yang kedua Ustaz Engku dan juga Kiai Hidayat jadi soalan yang keberapa saya tak ingat tapi ada orang Yang lain tu soalan semua okey Semua ada kaitan dengan dialog Tiba-tiba ada satu soalan Dia tanya Macam mana soalan dia? Saya tak ingat Tapi soalan dia lebih kurang Apa hukum Gugurkan kandungan disebabkan zina Kerana nak menutup malu ke macam mana Kerana nak menjaga maruah Macam tu lebih kurang Dari sudut pemahaman lah Saya tak hafal dia punya Dia punya apa Dia punya wording Tapi saya faham maknanya tu Dan saya tak tahu apa yang berlaku saya tak tahu apa background, saya tak tahu kenapa dia tanya soalan tu. Saya pun pelik dengar soalan tu. Saya kata, kenapa dia tanya soalan ni? Macam tak ada kaitan. Jadi, Alhamdulillah, moderator bila dengar soalan tu, dia terus potong. Dia kata, soalan ni tak ada kaitan dengan tajuk. Tapi moderator bagi ruang juga lah. Macam mana ustaz Angku nak jawab ke tidak? Dia kata dia nak jawab. Ha, Ustaz Engku nak jawab. Sebab soalan tu diberi pada dia. Diberi dia kata saya nak tanya Ustaz Engku, direct. So dia kata dia nak jawab. Dalam jawapan dia tu disebutlah fatwa-fatwa dan disentuh fatwa negeri Perlis. Yang disentuh fatwa negeri Perlis dan juga fatwa negeri Sembilan kalau tak silap. Ha, jadi bila disebut soalan berkenaan dengan anak zina, anak zina digugurkan disebabkan nak tutup malu tiba-tiba bila dinukil fatwa perlis untuk membenarkan pengguguran mungkin ada orang salah faham orang ingat fatwa perlis benarkan gugur anak zina sebenarnya tak betul kalau ada yang faham macam tu pemahaman tu salah tuan-tuan cari fatwa perlis tak ada fatwa negeri perlis yang membenarkan gugur anak zina sebab malu tak ada Fatwa Berlis bincang bab lain. Cuma mungkin orang salah faham disebabkan oleh kerana soalan dengan jawapan tu orang ingat macam selari. Tapi sebenarnya yang ni cerita pasal uh, hukum gugurkan kandungan, yang ni cerita pasal soalan spesifik, hukum gugurkan janin disebabkan tutup malu. Yang ni pula jawab umum. Hukum uh, hukum gugur janin sebelum ditiupkan roh. Petik Fatwa Berlis petik fatwa negeri sembilan ada ulama' yang kata boleh memang ada ulama' kata boleh sebelum ditiupkan roh memang ada ulama' kata boleh tapi bukan sebab zina bukan sebab nak tutup malu ia isu lain kerana dalam isu ni banyak pendapat dalam satu masalah pun ada banyak ada yang kata boleh ada yang kata tak boleh ada yang kata lepas 40 hari tak boleh ada yang kata sebelum 40 hari pun tak boleh ada yang kata bila dah terjadi aja benih itu lekat aja kat rahim dah tak boleh dah. Macam-macam pendapat dia ada. Cuma apa fatwa negeri boleh? Fatwa negeri Perlis ialah, jap saya Google kejap. Saya pun tak ingat dia punya wording, takut saya salah baca. Saya ingat fatwa negeri Perlis ni sebab tahun lepas. Fatwa ni dikeluarkan tahun lepas. Ha tengok. Keputusan mesyuarat. Mesyuarat berlaku pada 10 dan 12 hari bulan Mac 2022 aku pergi bilangan 3 slash 56 tu nombor mesyuarat dia Eh? hukum menggugurkan janin yang cacat bukan janin zina janin yang cacat hukum menggugurkan janin yang telah ditiupkan roh iaitu selepas 120 hari di sisi majoriti ulama adalah haram. 120 hari haram. Sepakat. Melainkan kewujudan janin itu boleh mengancam nyawa ibu berdasarkan pengesahan pakar perubatan dalam bidang yang berkaitan. Kalau bayi itu membahayakan ibu dengan bukti pakar ibu boleh mati dan boleh gugurkan. Ataupun pengesahan daripada pakar perubatan bahawa janin berkenaan tidak berupaya untuk hidup kalau dilahirkan. Sebab kalau lahir ke tak lahir ke sama je. Tak mampu hidup. Adapun janin yang belum ditiupkan roh. Iaitu sebelum 120 hari di sisi majoriti ulama. Ramai fukaha yang membenarkan penggugurannya jika terdapat alasan yang kukuh seperti mengganggu keupayaan hidup keluarga. Kebenaran ini dengan syarat mendapat persetujuan pasangan suami dan isteri. Ibu atau bapa diharamkan melakukan apa-apa tindakan yang boleh menyebabkan mudarat atau kecacatan kepada kecacatan kepada janin. Ini seperti pengambilan bahan-bahan yang berbahaya untuk janin. Seorang muslim haram melakukan apa-apa tindakan yang boleh mencacatkan atau membahayakan janin pihak lain. So yang ni fatwa ni untuk janin yang cacat. Kalau nak gugurkan sebelum 120 hari pun, biar ada alasan yang kukuh. Maksudnya alasan yang syar'i. Bukan semata-mata kerana nak menutup malu anak zina. Ni kena hati-hati ni. Sebab anak zina ni macam anak sah dari sudut haram kita bunuh dia. Sebab itu Nabi SAW bila tengok orang yang berzina, datang kat Nabi, minta untuk direjam, Nabi suruh balik sehingga bersalin. Menunjukkan anak tu tak berdosa. Kan? Yang kata anak zina uh, sampai ketujuh keturunan tak masuk syuruh, itu semua hadis palsu semua. Tak sahih semua tu. Jadi sebab itu kena hati-hati lah masalah ni. Takut-takut orang kata, perleh kata boleh gugur anak zina. Oh kacau. Haa? Jangan salah faham. Saya tak tahu macam mana dia boleh dapat kepahaman ni. Ni yang bertanya ni lah. Mungkin orang pengku yang jawab soalan tu dia maksud lain tapi orang ni faham lain. Dan mungkin sebab konteks dia jawab soalan tu menyebabkan orang boleh orang, orang boleh faham macam tu. So hati-hati. Jangan sampai tersalah. Okey?